Kedah Darul Aman FC telah memantapkan lagi pasukannya setelah membawa nama-nama besar ke kelab itu dan terkini sah membawa pemain bintang Balotelli. Melalui satu hantaran di akaun Twitter rasmi KDA FC tertulis tagline Why Always Me yang merupakan tagline bagi Balotelli ketika beraksi bersama Manchester City. Mario Balotelli merupakan pemain bintang Itali yang pernah beraksi bersama Inter Milan, AC Milan, Liverpool dan Manchester City. Namun, itu bukanlah Balotelli yang berjaya Kedah dapatkan dan agak mustahil untuk mendapatkan pemain bintang itu memandangkan Mario Balotelli baru saja menandatangani kontrak bersama pasukan Liga Super Switzerland FC Sion bernilai 12 juta ringgit. Balotelli yang dimaksudkan ialah Jonathan Balotelli, penyerang Brazil yang berketinggian 185 cm. Pemain berumur 33 tahun itu kini tidak terikat dengan mana-mana kelab dan kelab terakhirnya ialah Jeonnam Dragon di Division Kedua Liga Korea. Bersama Dragon, Balotelli mempunyai statistik yang agak menarik apabila menjaringkan 20 gol dan 7 assist dalam satu musim. Oleh sebab itulah, Coach Nafuzi Zain berminat mendapatkan khidmat Balotelli sebagai pemain import ke 7 Kedah Darul Aman FC musim ini.